terakhir pada hari ini, iaitu Man 40 di parang 1 KL menentang Negeri Sembilan, dan di parang 2 Putrajaya menentang Selangor. Bola dia. Azab, piston. Bola dia.
bukan ni teh. Seorang ya, seorang dia. Ali, Ali, Ali. Ali. Ajoy up, ajoy up. Bawa, bawa, bawa. Defense tu awas kan.
Sikit-sikit, come on guys. Boleh, come on. Bola ada 6, guna 6. Bola ada 6, guna 6. Guna 6. Next. 1. Atas line. Up sikit. Sorang. Make sure ambil Mion. Dapat Mion. Yes, online. Okay, good one. You're not the ref. It's okay, stop. I was. Stop move, guys. Stop move. Tak yang roll. Ajay. Kali ni. Kali ni.
knock it. Right, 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 right. Tak, memang lain tak nampak lain try kan balik. Tak ada. Sebab apa, diorang bila masuk, diorang tak condition kat mana. Boleh, padahal boleh condition. Tak condition. Dia kena jadi habit sebelum game masuk. Tak condition atau memang berat-berat ya? Memory. Ha, tak condition. Dia tak tahu dia sampai. Padahal kerja lebih nak tahu kat mana. Apa ni? Tak pasang siul lain bukan tu. Bukan tak pasang. Betul kan? Eh, brother. Wing tu lah kerja kau. Kerja kau kena make sure tu. Lain tu memang confused. Ah. Memang confused. Dah tadi aja tak nampak. Kau gini tak bucin. Kau bingga. Aku yang patut tahu kau melihat lain. Tolong, Rocky. Yes! Yes! Sorry, Elwi. Berapa banyak try? Next one, guys! 3-2, 3-2. One more, one more, guys! One more, guys! Tak puluh lah. You did great! Yes. Defend set. Tapi when it tak no need to. It's okay, it's okay. Starting. Come on, defend. Boleh try shotgun rap ni aku rasa. Boleh try shotgun rap.